Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, apa khabar semua? Okey, jom hari ini kita sambung lagi. Addition of time involving centuries and years. Semalam addition of time juga. But involving centuries and decades. Okay, thank you for everyone yang dah pun siapkan tugasan semalam yang dah hantar pada saya. Thank you so much. Alright, so look at example 1. 7/10 centuries plus 60 years. Alright, for this one, okay, kita tengok dia punya jawapan. Okay, look at the answer. Jawapan dia nak dalam years. Okay, jawapan ni nak dalam years. So, look at the question. Yang ni 7/10 in centuries. Yang ni unit dia centuries. Okay, yang kedua 60. 60 in years. Okay, 60 memang dah dalam unit years. Okay, so ini dah sama dah. So 60 years kita tak perlu buat apa-apa, biar je kat sini. Yang kamu kena convert ialah yang ni. Sebab apa? Sebab dia dalam unit centuries. So kamu kena tukar dia kepada years. Okay, macam ni. 7/10 centuries, okay, equals to how many years? Okay, kita kena tukar dia kepada years, in years. Sebab soal jawapan ni nak dalam years kan? So, kena tukar. So, macam mana nak tukar? Okay, kita dah pernah belajar dulu. Kita bahagikan kepada dua bahagian lah. Okay, yang pertama 2. Okay, 2 century. So, okay, sebelum tu, teacher nak bagi tahu kamu 1 century how many years? Okay, lupa nak bagi tahu tadi kan? Okay, 1 century equals to 1 century, 1C 1 century equals to 100 years. Okay, kita dah belajar dulu masa conversion, masa convert of unit of time. Okay, so this one 2 century. So, 2 times by 100 lah. Sebab apa? Sebab 1 century 100 years. Okay, so jadi 200 years. Okay, 200 years here. The next one 7/10. Okay, 7/10 century nak tukar kepada years times by 100. Darab 100 jugalah, sama macam yang ni. Okay, ini boleh buang sifar dia. So, 10 divide by 1, 10. Okay, 10 bahagi dengan 1 dapat 10 jugalah. So, 10 ni darab dengan 7 yang kat atas ni dapat 70. So, 200. Okay, 200 plus 70. Dapatlah 270 years. Okay, maksudnya 7/10 centuries equals to 270 years. Okay, boleh faham ya? Ni baru kita tukar unit. Belum tambah lagi. Okay, sekarang ni dah sama dah. Okay, dah sama dah. 7/10 century dah jadi ni. Okay, so dah dalam years. So, dah sama kan? So, barulah boleh tambah kedua-dua ni. So, buat bentuk lazim. 270 plus 60. Okay. 60 ni yang asal yang kita tak tukar tu. Okay. So, plus 13, 3. Jawapan dia 330 years. Okay. 330 years. Next, example 2. 1/2 centuries plus 1 century 35 years. Okay, this one nak jawapan dalam century and years. Kan? Dia nak jawapan dalam century and years. For this one, 1 century and 35 years. Yang ni dah memang dalam century dan years kan? So, tak perlu tukar apa-apa. Tak perlu buat apa-apa yang ni. Yang kamu kena ubah ialah this one. Yang ni kena convert. Okay? This one kena convert. 1/2 centuries. Okay? 1/2 centuries nak kena convert dalam bentuk apa? Okay, tengok jawapan dia nak dalam apa? Centuries and years kan? So, kamu kena tulis dalam bentuk centuries and years. Okay,
So, 1 over 2 centuries kena convert dulu kepada centuries and years. Baru boleh tambah dengan this one. Alright? Macam mana nak tukar? 8 yang dekat depan ni, automatic dia akan jadi 8 centuries lah. Tak payah convert apa-apa. 1 over 2 centuries ni dia akan jadi years. Tapi kita tak boleh tulis 1 over 2 dekat sini. Kita kena cari dia dalam whole number. So, kita kena darab lah. 1 over 2 century times by 100. Kenapa 100? Kita dah bagi tahu tadi. Because 1 century equals to 100 years. 1 century 100 tahun. So, nak tukar kepada tahun, kena darab dengan 100. Okey. Bila kamu darab dengan 100, kamu akan dapat 100 bahagi 2, kamu akan dapat 50. Okey, kamu akan dapat 50 kat sini. So, 1 over 2 centuries equals to 8 centuries and 50 years. Barulah boleh tambah dengan this one. Buatlah bentuk lazim kat sini. Barulah boleh tambah. Tulis centuries dekat depan. Kat belakang years. Okay, apa kat sini dulu? 8 lah. Untuk menggantikan this one kan. So, 8 centuries, 50 years plus this one. 1 century, 35 years. Okay. 5, 8, 9. So, the answer is 9 centuries, 85 years. Next, example 3. 7.9 centuries plus 6 centuries, 42 years. Nak jawapan in centuries and years. Okay, ini sama juga macam tadi. Okay, macam example 2. This one memang dah dalam centuries and years. So, tak payah tukar. Yang nak kena tukar ialah decimal ni. Okay, 7.9 centuries, kamu kena tulis dalam centuries and years. Macam example tu tadi dia mix number kan. Kamu kena tukar. So, this one pun kena tukar. So, 7 automatic dia akan jadi 7 centuries. Tinggal dekat belakang 0.9. 0.9 times by 100. So, gerak je titik ke belakang. 1, 2. So, dia akan jadi 90. 90 years lah. Dan baru boleh tambah dengan this one. Buat bentuk lazim. Centuries and years. So, salin 7 centuries, 90 years plus 6 centuries, 42 years. Okay, boleh kita tambah. Apa jawapannya kat sini tu? This one 13. This one 13. Okay. Kamu kena ingatlah 1 century. 1 century equals to 100 years. Kan? 1 century, 100 years. So, dekat years ni, bila century dekat depan, years dekat belakang, years ni cannot more than 100. Ni lebih pada 100 kan? So, kena minus 100. 2, 3. 100 yang kita minus ni equals to 1 century. 1C ialah 1 century. Okay. So, 1 century ni kena tambah dekat sini. So, jadi 14. Jawapan dia 14 centuries, 32 years. Okay. Next, example 4. 0.82 century plus 451 years. Nak jawapan dalam centuries and years. Okay, for this one, kita tak boleh nak tambah terus tau. Sebab 0.82 tu dalam unit century. 451 dalam unit years. Dia tak sama unit. Jadi tak boleh tambah. Dia kena nak tambah, dia kena sama unit. Dan sama jenis nombor tu. Decimal tambah decimal. Whole number tambah whole number. Fraction tambah fraction. Okay. Tapi yang ni unit dia pun dah tak sama. So tak boleh tambah. Kena tukar dulu. Okay. Apa kita nak tukar? Mungkin kita tukar yang ni. Yang depan ni. Tukar kepada years. Okay. 0.82 century nak tukar kepada years. Darab dengan 100. So kita akan dapat 82 years. Maknanya 0.82 century equals to 82 years. Barulah kita boleh tambah dengan 451. Okay,
82 years plus 451. 3, 12, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, 5. So, kamu akan dapat 533 years. Okay. Tapi, jawapan dia nak in centuries and years kan? So, kena convert lah. Kena convert kepada centuries and years. Tak boleh tinggal jawapan ni. Jawapan ni dah betul dah. Cuma, soalan ni nak kita tulis jawapan dia dalam bentuk centuries dan years. Ni dalam bentuk years sahaja. So, tak tepat. So, kita ambil 533 minus 100. Okay, minus 100. So, bila kita minus 100. 100 ni 1 century kan? So, dapat 3, 3, 4. Okay, minus lagi 100. Okay, 100 ni equals to 1 century. Okay, kita tukar, kita tolak kan? Okay, 3. Okay, minus lagi 100. 3, 3, 2. Okay, 100 ni 1 century lagi. So, dah ada 3 centuries here. Minus lagi 100. 3, 3, 1. Okay, ni 1 century lagi. Okay, boleh minus lagi tak 100? Boleh lagi tak? Boleh. So, minus lagi 100. Okay, dapat lagi 1 century. So, dapat 33. So, 33 dah tak boleh minus dengan 100 kan? Jadi, jawapan dia kat sini ialah 1, 2, 3, 4, 5. 5 centuries. Okay. Yang ni 33 years. Ataupun, kalau kamu tak nak tolak macam ni, okay, kalau tak nak buat operasi tolak, kamu boleh buat bahagi, division. Okay. 533 divide by 100. Kamu akan dapat jawapan sama. Okay. Kamu akan dapat jawapan dia 5, remainder 33 dekat bawah. Okay. Sama je dua cara ni. Nak senang, tak nak kira panjang-panjang, buat division. Okay. Alright, last one. Example 5. Example 5. 5 3/4 centuries plus 1.3 centuries. Okay, yang ni dia punya unit dah sama dah. Kan? Ni centuries. Ni centuries. Dah boleh tambah. Cuma masalahnya kat sini ialah this one is mixed number. This one is decimal number. So, tak sama gang. Dia tak gang. So, kita tak boleh tambah. Kita kena tukar dia jadi satu nombor yang sama. Kalau decimal, tambah dengan decimal. Fraction, tambah dengan fraction. Okay. Kalau fraction nak tambah dengan decimal, memang tak boleh. Walaupun unit dia sama. Dan, kalau kita tengok kat sini, jawapan pun dia nak dalam bentuk tahun. Years. Kan? Jadi, kita kena tukarlah. 5 3/4 centuries. Okay, kita kena convert dia kepada years. Dua-dua ni kena convert jadi years. Okay, nak convert jadi years. So, macam nak convert, kita kena pecahkan kepada dua bahagian lah. Mula-mula 5. Okay, whole number 5 times by 100. Dapat 500. Okay, another one, 3/4. 3/4 times by 100 juga. Okay, 100 bahagi 4. Okay, 100 bahagi 4 dapat 2, 8. Okay, dapat 25. Okay, 25 times 3. 25 times 3. Dapat 15, 6, 7. 75. So, 75. Jadi, 500 plus 75. 500. Okay. Ni sama macam conversion hari tu kita belajar. Okay. 5, 7, 5. Kita aplikasikan balik kemahiran conversion tu. Jadi dah dapatlah jawapan. 5 3/4 centuries equals to 575 years. Okay, dah dapat. Okay, next. Kita kena convert this one pula. 1.3. 1.3 centuries. Okay, kita tulis kat sini Okay, 1.3 centuries convert to years. Nak kena convert dulu. So, yang ni darab je lah 100. Yang ni senang je. Kan? Decimal lagi senang dari fraction. Times by 100 terus.
So, gerakkan titik. 1, 2. Jadi, 130. 130. Sikit je pengiraan. Kalau fraction, panjang sikit pengiraan dia. Kalau decimal, lagi senang. Okay, gerakkan dia punya decimal point sahaja. So, sekarang barulah boleh tambah. 575 plus 130. Dua-dua dah dalam years. Dua-dua dah sama. Lepas tu dua-dua dah whole number. So boleh tambah. Ni 10, 7. So jawapan dia 705 years. Dapatlah jawapan dia. Okay. That's all for today. Now we look at the task. Alright, this is your task for today, class. Okay, look at question 1. Question 1, you all can refer example 1 dalam video tadi. Yang teacher explain tadi, example 1. Okay, macam mana nak buat ni? This one kena tukar. Okay, kepada years. To 1/10 centuries, you have to convert to years. Okay, dalam video tadi teacher ada explain kan. 2 ini 2 times by 100. Okay, dapat 200. This one 1/10 times by 100. Okay, so dapat 10. So tambah 200 plus 10 dapat 210. Okay, 210 baru tambah dengan 25 ni. Okay, dapatlah jawapan dia. Okay, number 1. Number 2, refer to example 2. Okay, kamu refer example 2. Okay, yang ni 2 centuries ni. Sorry, ni centuries ya. Okay, 2 centuries 15 years ni, kamu jangan buat apa-apa. Biar je kat sini dia diam-diam. Yang ni, 6, 1/5 ni kamu kena convert. Convert kepada centuries and years. Okay. So, this one, 6 centuries. 1/5 ni kena darab dengan 100. Kamu dapat jawapan, tulis kat sini. Okay, dapat jawapan, tulis kat sini. Dah dapat ni, baru tambah dengan 2 centuries, 15 years. Alright. So, example, question 3. Question 3. Okay. You all can refer example 3. Dalam video tadi, example 3. Okay, this one pun example 3. Example 3 macam mana tadi? Ingat tak? Okay. Yang ni tak biar tukar. Ni biar je kat sini. Yang ni pun sama. Okay. Yang ni pun biar kat sini. This one tak payah tukar. Kamu kena convert yang decimal ni. Decimal. Contohnya 2.3 kena tukar jadi centuries and years. Okay, boleh faham tak yang tadi yang teacher tunjuk tadi kan? Example 3. Kalau tak ingat, boleh tengok balik example 3 dalam video tadi. So, 2 dekat depan ni jadi 2 centuries. So, tinggal kat belakang ni. Okay, 0.3. Darab dengan 100. Dapat 1, 2. Dapat 30. So, bila dapat 2 centuries, 30 years, baru tambah dengan 5 centuries, 15 years. Alright. Sama juga example 4. Question 4 dengan question 3 ni sama. Ni sama dua-dua ni ya. Ni sama. Cara dia sama. Okay. Question 5. Question 5, look at example 4. Alright. This one, look at example 4. Example 4. Ni cara dia sama dua-dua ni. Macam mana tu nak buat? Okay. Yang ni kamu kena convert juga. Okay. 1.2 ni kena darab dengan 100. Okay. Dapatlah 1, 2. Dapat 120. 120 years. Kemudian tambah dengan ni. 120 years. Tambah dengan soalan dia. Okay. Dapat 255. 255 ni kena convert dalam years and centuries and years. Yang teacher minus tu. Minus 100 tadi tu. This one. This one. Macam ni. Okay, kalau tak nak minus, kamu divide 100. Okay, boleh je. Mana-mana pun boleh. Alright. Question 7 and 8. 7 and 8. Look at example 5. Okay, example 5. Dua-dua ni sama. Dan dua-dua ni kena convert. Okay, dua-dua ni kena convert. Okay, kalau tak ingat macam mana nak buat, tengok balik penerangan teacher tadi dekat example. Okay, semua ada kat situ.
Sama je dalam example tu. Nombor je berbeza. Okey, itu saja untuk hari ni. Semoga kamu faham dan boleh siapkan tugas hari ni. Ada sebarang masalah, tolong tanya ya. Okey, itu saja. Bye. Assalamualaikum.